Assalamualaikum dan hai. Selamat datang ke Biofreak EDU edisi revision Santa Bay SPM. Hari ini kita akan belajar berkenaan dengan chapter 2 Locomotion and Support, subchapter Introduction to Support and Locomotion to Human and Animals. Uh, chapter ini adalah chapter yang kedua dalam syllabus biologi SPM untuk tingkatan 5. Tiga linen outcome okay, yang uh, kita akan dapat selepas mengulang kaji topik ini. Yang pertama adalah kita dapat menerangkan uh, kepentingan support locomotion untuk manusia dan haiwan. Yang kedua kita dapat menyatakan masalah yang dihadapi oleh manusia dan haiwan yang berkaitan dengan uh, support dan locomotion. Dan yang ketiga adalah kita dapat menerangkan macam mana masalah-masalah yang timbul yang berkaitan dengan support locomotion ini dapat di overcome oleh manusia dan juga haiwan. Mulanya kita akan pergi kepada definisi locomotion dan juga definisi movement. Jadi first kita pergi kepada apa itu locomotion? Uh, locomotion ini boleh didefinasikan sebagai kebolehan organisma itu untuk bergerak daripada satu tempat ke satu tempat yang lain. Okey, contohnya kita ada dua lokasi di sini, location A dan juga location B. Okey, kita akan ada satu orang stickman di sini. Dan apa yang berlaku adalah stickman ini akan bergerak daripada lokasi A ke lokasi B melalui berjalan. Okey, jadi apabila statement dia berjalan daripada asalnya daripada location A lepas tu dia berjalan ke location B maka itu adalah dipanggil sebagai locomotion. Okey yang kedua kita akan lihat uh, berkenaan dengan definisi movement. Jadi movement itu adalah perubahan perubahan posisi sebarang anggota badan organisma itu tetapi uh, tidaklah melibatkan locomotion contohnya adalah seperti this tapping finger here okey apabila jari-jari ni dia tap pada satu permukaan ni okey kita tengok jari ni tidak berubah daripada contohnya dia bergerak daripada meja ini kepada meja lain bukan dia hanya duduk setempat tetapi dia punya position of the finger only yang akan berubah jadi ini dipanggil sebagai pergerakan Contoh yang lain adalah apabila kita menggaru kepala kita yang gatal. Okey, kita garu-garu-garu guna jari kan? Okey, itu adalah movement. Tetapi apabila masa kita garu kepala kita tu lepas tu kita berjalan. Contohnya kita bangun dari sofa, lepas tu kita pergi ke dapur untuk ambil air. Jadi itu adalah locomotion. Seterusnya, why we need to have a good support system and locomotion. Okey, ada beberapa reason kenapa kita memerlukan sistem support yang baik dan juga locomotion yang baik. Yang pertama adalah shelter seperti binatang ni. Okay. Jika dia boleh bergerak, dia dapat uh, mencari tempat untuk dia berteduh, tempat untuk dia membiak, tempat untuk dia menyimpan makanan. Jadi pergerakan itu perlu. Jika binatang ini tidak boleh bergerak, maka dia tidak boleh mencari shelter. Okay. Tempat untuk dia berlindung daripada predator ataupun daripada cuaca yang teruk. Seterusnya adalah untuk mating. Okey, kalau kita nampak katak ni, katak ini perlu mating, okey, dengan pasangannya untuk mengekalkan dia punya kewujudan di bumi ni. Okey, melalui sexual reproduction. Okey, maka katak ni perlulah bergerak untuk mencari pasangannya. Seterusnya adalah to escape from predator and to protect themselves from being eaten by the predator dan juga untuk organisma itu mencari dia punya makanan. Jadi dalam kes ni kalau kita nampak ha, macam anak lembu ni uh, penat dikejar oleh citah kan. Ha, jadi anak lembu ni dia cuba untuk escape dan protect okay, diri dia sendiri daripada dimakan oleh citah ni kan. Manakala citah ni pula okay, dia perlu mempunyai sisi sokongan yang baik seperti mempunyai tulang femur dan humerus yang panjang untuk memburu. Jadi untuk cita ni, okey, dia berlari untuk mengejar makanan. Baik, sebab yang kedua adalah uh, resistant ataupun frictional force. Okey, contohlah kita tengok dekat gambar ni, ini adalah ikan salmon. Okey, ikan salmon ni apabila tiba musim untuk mereka membiak, maka mereka akan berenang tapi mereka ni berenang pelik sikit. Mereka berenang melawan arus. Okey, dia bukan ikut aliran arus, dia melawan arus. Dia akan bertolong dekat kawasan yang atas yang ada, dekat bahagian hilir sungai. Okey, jadi apabila ikan salmon ni dia ingin berenang melawan arus, jadi seperti yang kita tahu kan kalau kita nampak daripada gambar ni dia punya arus sungai tu memang sangat deras dan sangat laju. Jadi ikan salmon ini mesti mempunyai sesuatu yang sangat special untuk membuatkan dia dapat mengatasi the water current resistance dan juga daya frictional force yang dia akan dapat lalui semasa dia nak berenang tu jadi ikan salmon ini dia mempunyai sistem rangka ini kita namakan sistem rangka endoskeleton yang diperbuat daripada tulang ha, tulang ikan tu kan yang kamu makan tercekik tu ha, ok tulang ikan dan juga ikan salmon ini mempunyai bentuk badan yang streamline okey kalau kita nampak kat sini kan ini adalah streamline body. Kenapa kita cakap streamline? Sebab apabila arus sungai datang, okey, ikan salmon ini dapat mengurangkan daya rintangan ataupun dapat mengurangkan resistance created by the the river current. Jadi dengan mempunyai badan yang streamline ini bersama dengan sistem rangka maka dia dapat mengatasi uh, arus sungai yang laju ni. Okey, seterusnya uh, frictional force lagi. Okey. Cuba kita bayangkan kalau kita punya tayar kereta, tayar motor, tayar basikal ke kan, kita pancit. Jadi apabila tayar pancit maka uh, pergerakan kereta ataupun kenderaan itu akan menjadi sangat perlahan. Sebab daya permukaan uh, tayar ini telah pun besar dan ini dapat menambah lagi daya geseran di antara tayar ini dan juga jalan raya. Jadi ini dapat menyebabkan uh, kenderaan itu bergerak dengan sangat lembab dan sangat lambat. Okey, begitu juga dengan mamat ni. Okey, cacing ni kan. Kalau cacing ni dalam keadaan yang kempis, maka luas permukaan dia mesti bertambah dan dia akan meningkatkan daya geseran. Jadi, susah untuk dia bergerak dan tidak laju untuk dia bergerak dalam tanah. Jadi, kalau dia berada pada permukaan tanah kan, nanti dia tak dapat berjalan, bergerak dengan laju contohnya. Jadi, senanglah nanti burung uh, dapat makan dia kan sebagai sumber makanan. Jadi, untuk cacing ni dia akan mempunyai satu sistem rangka yang dipanggil sebagai hydrostatic skeleton. So next is the skeletal system, sistem rangka. Sistem rangka ini ada tiga jenis. Yang pertama adalah exoskeleton. Yang kedua adalah endoskeleton dan yang ketiga adalah hydrostatic skeleton. Okey, exoskeleton ni adalah sistem rangka yang berada di luar badan haiwan tersebut ataupun organisma tersebut kan biasanya exoskeleton ini hadir pada haiwan-haiwan uh, yang jenis invertebrate okay seperti serangga insect dan juga crustacean se seperti udang seperti ketam seperti kerang so on and so forth okay? jadi kalau kita nampak okey ini adalah grasshopper yang telah molting maka apabila grasshopper ni dia molting dia akan menyalin kulit jadi kulitnya itu adalah dikenali sebagai exoskeleton yang diperbuat daripada chitin. Organisma ni Aladdin adalah, adalah uh, horseshoe crab. Kata, kalau kita nampak dia mempunyai cangkerang luar yang sangat keras. Okey, ini pun dipanggil sebagai exoskeleton. Yang seterusnya adalah endoskeleton. Endoskeleton ini khas untuk invertebrate animal iaitu haiwan yang mempunyai tulang belakang contohnya seperti mammal, fish, bird, etc. etc. Jadi untuk endoskeleton ini seperti manusia juga okay, kita akan mempunyai uh, tulang yang akan berada di dalam badan. Dan seterusnya adalah hydrostatic skeleton. Hydrostatic skeleton ini juga khas untuk invertebrate animal iaitu haiwan-haiwan yang tidak mempunyai tulang belakang dan juga pada haiwan-haiwan yang mempunyai soft tissue yang lembik-lembik ni contohnya seperti cacing, seperti jellyfish, seperti starfish kan. Ha, jadi kalau kita nampak dekat sini dia nampak segar, dia nampak segar macam ni disebabkan dalamnya ada satu benda le, okey, satu cecair yang dapat uh, menghasilkan uh, hydrostatic skeleton ini. Untuk exoskeleton, okey, ianya diperbuat daripada chitin. Tapi chitin ni exoskeleton yang jenis chitin ini uh, usually kita banyak jumpa pada insect. Okey, seperti uh, lebah, seperti semut, seperti kerengga dan sebagainya. Dan juga ada juga exoskeleton untuk molus yang khas di mana uh, dia punya shell itu okey, difortified kan ataupun diperkukuhkan dengan kehadiran kalsium karbonat yang menyebabkan dia punya shell ni menjadi sangat keras. Okey, ini adalah nautilus shell dan ini adalah beetle bug. Okay, seterusnya adalah endoskeleton. Endoskeleton ini diperbuat daripada tulang dan juga cartilage. Okey. Ini adalah tulang. Ini adalah tulang peha. Okey dan yang putih ni kalau kita nampak dekat satu sendi ni, ini adalah cartilage. Seterusnya adalah hydrostatic skeleton. Okey, hydrostatic skeleton ini adalah suatu sistem rangka uh, yang dihasilkan daripada internal fluid. Contohnya kita ambil uh, cacing nematoda ni. Cacing ini kalau kita tengok di tidak dalam keadaan kempes, okey. Di dalam keadaan membulat, kenapa? Sebab di dalamnya itu apabila kita membuat cross section, okey, uh, badan nematoda ni kita dapat lihat bahawa okey ini dinamakan sebagai cavity dan cavity ini okey dipenuhi dengan internal fluid yang menyebabkan terhasilnya satu tekanan hidrostatik seterusnya kita akan pergi kepada fungsi skeletal system ini okey dia ada banyak fungsi yang sangat signifikan kepada kewujudan organisma kita tengok yang pertama adalah for support Okey Apabila kita mempunyai sistem rangka Okey Ianya dapat memberi sokongan kita, uh, Kepada kita punya Badan Contohnya uh, Tulang kita menjadi suatu tempat Untuk masa kita ini diikat Jadi Apabila tulang itu hadir bersama dengan masa Maka pergerakan itu boleh berlaku Okey Maka kita boleh berlari Kita boleh berjalan Okey So on and so forth Yang kedua Okey adalah untuk protection. Uh, kita mempunyai sangat banyak vital organ dalam badan kita contohnya seperti otak, jantung, paru-paru, buah pinggang dan sebagainya. Jadi kita mempunyai uh, sistem tulang okey yang dapat melindungi otak kita daripada bahaya. Okey seterusnya adalah untuk simpanan ataupun to store. Okey. Uh, dalam kita punya tulang ini mempunyai tempat untuk simpanan Kalsium dan juga fosforus. Di mana fosforus dan kalsium sangat penting. Kalsium sangat penting untuk transmission of impulse and also uh, in the formation of blood clotting. Okay. Dan fosforus adalah penting untuk uh, penjanaan ATP. Tulang kita ini juga mempunyai uh, stem cell. Okay, di mana stem cell ini uh, kita dapat tengok dalam bone marrow ataupun tulang sumsum. Okay, stem cell ni sangat unik uh, kerana daripada stem cell ini dapat uh, menghasilkan sel-sel baru yang lain contohnya uh, digunakan untuk menghasilkan red blood cell dan juga penghasilan uh, sel darah putih Okay next kita akan tengok contoh soalan-soalan uh, past paper dalam soalan ini okay dia bagi stimulus iaitu dia memberi sedikit maklumat Okay berkenaan dengan characteristic of the skeletal system in animal q jadi antara maklumatnya adalah dia beritahu skeleton itu adalah tidak hidup dan dia menghalang pertumbuhan. Yang kedua skeleton itu diperbuat daripada chitin. Ha, maka kalau kita lihat uh, berkenaan dengan uh, tajuk skeleton system kita tahu bahawa skeleton system ni ada tiga jenis okay? dia ada exoskeleton, endoskeleton dan hydrostatic skeleton. Okay, kalau kita tengok uh, perkataan chitin ini ini merujuk kepada exoskeleton iaitu sistem rangka luar. So animal q ini adalah ketam. Sebab burung adalah endoskeleton. Okey, endoskeleton. Starfish and caterpillar adalah hydrostatic. So that's all. Uh, I hope you guys can enjoy. Please subscribe to my channel you can comment below okay what do you think about this locomotion and support you can share any things and you just let me know in the comment section below okay thank you guys assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh